Assalamualaikum. Hai, apa khabar semua? Cikgu harap semua berada dalam keadaan sihat walafiat. Hari ini kita akan meneruskan pembelajaran kita pada tema 6 iaitu kelestarian alam. Dan kita akan menyambung pembelajaran kita pada unit 18 iaitu tahukah kamu? Tajuk pembelajaran kita pada hari ini ialah keindahan hutan hujan Borneo. Kita akan belajar berkaitan dengan kata kerja pasif. Cikgu harap murid-murid telah bersedia untuk pembelajaran kita pada hari ini. Mari kita lihat objektif pembelajaran kita pada hari ini. Pada akhir pembelajaran, murid dapat menggunakan kata kerja pasif mengikut konteks. Mari sama-sama kita lihat buku teks jilid 2 halaman 39 bersama-sama. Mari kita lihat dan baca info bahasa yang diberikan. Kata kerja pasif. Kata kerja pasif ialah kata kerja yang terdapat dalam ayat pasif yang memberikan penekanan kepada objek asal. Ayat pasif. Kasut saya ialah objek, terpijak ialah kata kerja pasif, Ali ialah pelaku. Ini adalah ayat pasif di mana objek berada di hadapan ayat. Manakala ayat aktif ialah Ali sebagai pelaku berada di hadapan ayat, memijak kata kerja aktif dan kasut saya objek berada di akhir ayat. Cikgu harap murid-murid masih ingat lagi ayat pasif dan ayat aktif. Di mana ayat pasif ialah ayat yang biasanya kita berikan imbuhan di dan diikuti perkataan oleh. Mari kita baca bersama-sama. Keindahan hutan hujan Borneo. Apa itu Borneo? Borneo ialah kepulauan yang menetapkan negeri Sabah, negeri Sarawak, negara Brunei dan juga Kalimantan. Okey, kita baca bersama-sama. Murid-murid berkumpul setelah tiba di pusat penemuan hutan hujan Sabah. Taklimat ringkas diberikan oleh Cikgu Haris. Murid-murid mendengar taklimat dengan tekunnya. Okey, jadi kita lihat di sini perkataan yang berwarna merah ialah kata kerja pasif. Okey, kata kerja pasif ini berada pada ayat pasif. Taklimat ringkas ialah objek. Taklimat ringkas objek diberikan kata kerja pasif dan pelakunya di akhir ayat ialah Cikgu Haris. Okey. Okey, sekarang murid-murid lihat di bawah teks ada diberikan perkataan di dalam kotak merah. Diarahkan. Murid-murid dikehendaki membina ayat dengan menggunakan kata kerja pasif yang diberikan. Okey, kita fikirkan sama-sama ayat yang sesuai dengan menggunakan perkataan diarahkan. Dengar ya contoh ayat daripada cikgu. Murid-murid diarahkan beratur mengikut kumpulan masing-masing. Okey, murid-murid diarahkan beratur mengikut kumpulan masing-masing. Kita baca
Dan kita lihat gambar yang kedua. Murid-murid berjalan mengikut laluan pejalan kaki yang disediakan oleh pihak berkuasa. Laluan ini penting untuk memastikan tumbuhan kecil tidak terpijak oleh pengunjung. Perkataan yang berwarna merah terpijak ialah kata kerja pasif. Jadi, dalam ayat ini, objeknya ialah tumbuhan kecil. Okey, tidak terpijak kata kerja pasif dan pelakunya ialah pengunjung. Okey, mari kita bina ayat dengan menggunakan perkataan terlihat. Okey. Murid-murid dengar contoh ayat daripada cikgu. Murid-murid terlihat seekor burung enggang di atas pokok. Nampak tak? Okey, semua murid-murid terlihat ni burung enggang di atas pokok. Murid-murid terlihat seekor burung enggang di atas pokok. Okey, kita pergi pada gambar yang ketiga. Kita lihat gambar yang ketiga. Okey, mari kita baca teks yang diberikan bersama-sama. Lawatan ini bermanfaat kepada murid sekolah. Mereka belajar tentang kepentingan ekosistem hutan. Apa itu ekosistem? Kita lihat pada info yang diberikan, iaitu ekosistem ialah sistem yang melibatkan hubungan antara haiwan atau tumbuhan dengan alam sekitarnya. Okey, itu yang dinamakan ekosistem. Okey, kita teruskan membaca. Ilmu tentang penjagaan alam sekitar dapat diamalkan oleh murid-murid dalam kehidupan seharian. Okey, kita lihat. Penjagaan alam sekitar ialah objek, diamalkan kata kerja pasif dan pelaku oleh murid-murid adalah pelaku. Okey, sekarang kita dikehendaki membina ayat daripada perkataan dicatat. Okey, murid-murid dengar contoh ayat daripada cikgu. Nota dicatat di dalam buku oleh murid-murid. Nota dicatat di dalam buku oleh murid-murid. Nota ialah objek. Dicatat ini ialah perkataan kata kerja pasif di dalam buku oleh murid-murid. Pelaku ialah murid-murid. Murid-murid boleh melihat cadangan jawapan yang diberikan sebagai panduan. Seterusnya, mari kita lihat buku aktiviti jilid 2 halaman 46 bersama-sama. Lengkapkan petikan dengan kata kerja pasif yang sesuai. Tajuk benteng pemecah ombak. Okey, murid-murid lihat. Di tepi petikan telah diberikan kata kerja pasif iaitu terhakis, dibina, dilakukan, diatasi, bertambah, bersusun, terjejas. Okey, ini adalah kata kerja pasif yang telah diberikan. Murid-murid baca petikan dan pilih kata kerja pasif yang sesuai untuk ditulis pada tempat kosong yang diberikan. Okey, murid baca dengan teliti dan fahamkan petikan dan pilih kata kerja pasif yang sesuai. Okey, cikgu harap murid-murid boleh
menyiapkan tugasan ini dengan segera dan pastikan tulisan kemas dan cantik. Okey, kita berjumpa lagi di lain hari. Bye.